Baik, empat teras utama yang menunjangi belanjawan 2020 telah pun diperincikan, antaranya bagi mewujudkan masyarakat bersatu, inklusif dan seksama. Bagaimana impaknya kepada rakyat? Kita bersama wartawan Asni Fatin Anwar. Fatin? Mac dan juga penonton TV1, belanjawan 2020 berpaksikan pertumbuhan dengan langkah-langkah mengoptimumkan kesan pertumbuhan ekonomi, pewujudan kerja dan juga perubahan struktur. Semuanya bakal dilaksanakan tanpa menjejaskan komitmen kerajaan untuk mengukuhkan kedudukan fiskal dalam jangka masa sederhana. Persoalannya, Dr. Zul, sejauh mana rangkaian kesalinghubungan dari aspek fizikal dan juga virtual mencapai matlamat dan akan dipertingkat dalam belanjawan tahun hadapan? Ekonomi, terima kasih. Ekonomi sesebuah negara, konektiviti ini penting. Jadi virtual dengan fizikal. Kalau kita lihat dalam belanjawan tadi, rangkaian gantian optik perbelanjaan ialah sebanyak 21.6 bilion. Ini menunjukkan bahawasanya konektiviti yang akan diadakan oleh kerajaan daripada bukan sahaja daripada bandar keluar bandar, tapi daripada luar bandar ke dalam bandar. Dan ini konektiviti yang penting, iaitu penggunaan Wi-Fi, internet. Maka ada juga disebut tentang aplikasi untuk perniagaan, untuk usahawan dan juga disebutkan juga kelajuan sampai ke 5G. Ini yang pertama. Yang keduanya ialah fizikal. Fizikalnya ialah jalan raya, konektiviti jalan raya. Jadi kerajaan ada menyebutkan akan diwujudkan, dibina highway baru. Bahkan pelabuhan Kelang akan dibesarkan lagi. Disebutkan juga Pulau Keri. Dan rangkaian ini disambung dengan rangkaian kereta api daripada Pelabuhan Kelang sampailah juga kepada ke utara Malaysia, iaitu di Padang Besar dan juga di Tumpat. Jadi dua konektiviti inilah menyebabkan rangsangan ekonomi akan lebih mantan, lebih mampan, dan kedua-dua faktor ini menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi yang baik sebenarnya. Belanjawan 2020 turut memperkenalkan hashtag Malaysia Kerja bertujuan membina modal insan daripada kalangan penganggur untuk menyumbang secara produktif kepada pasaran buruh. Peruntukannya 6.5 bilion bagi tempoh 5 tahun. Pada hemat doktor, adakah ia realistik untuk direalisasi? Ya, ya realistik sebab 6 bilion itu diagihkan dalam masa 5 tahun. Berarti 1 bilion lebih sedikit bagi setiap tahun, dan ini merupakan dalam keupayaan kerajaan Malaysia sebenarnya. Dan kita dapati buruh asing di Malaysia dalam 2 juta, lingkaran 2 juta. Tetapi kita ada graduan yang menganggur, kita ada wanita yang berada di rumah yang boleh bekerja, kita ada juga belia yang boleh bekerja. Dengan adanya hashtag kerja Malaysia, ya, hashtag Malaysia Kerja, Malaysia Kerja, ada hashtag Women at Work, hashtag Local at Work, ini boleh menyumbang kepada pengurangan pergantungan kepada buruh asing. Tetapi kita akan boleh ganti dengan keupayaan kerja daripada rakyat Malaysia sendiri. Dan apa insentif dibagi pada syarikat, pada individu terhadap gaji mereka yang disebut dalam belanjawan merupakan satu idea yang baik, dan ini boleh banyak menyelesaikan masalah kekurangan buruh dan masalah pengangguran. Cuma bagi graduan menganggur harus dilihat bukan sahaja ruang untuk mereka bekerja, tetapi latihan kepada mereka tentang cara mereka berkomunikasi dan juga keterbukaan mereka dalam sikap mereka terhadap pekerjaan-pekerjaan yang ataupun peluang yang ada. Baik, Doktor. Terima kasih atas perkongsian itu tadi. Itu dia Dr. Zulkifli Zakaria yang menjadi tetamu untuk N8 pada malam ini. Baik, kita terus bersama Faris dan Fahatul bagi laporan seterusnya.